Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Kelantan, Maritim Malaysia Negeri Kelantan melepaskan dua bot nelayan asing Vietnam secara musnah pecah di pusat tahanan vessel PTV Maritim Malaysia di Tok Bali hari ini. Timbalan Pengarah Operasi Maritim Malaysia Kelantan, Komander Maritim Khairun Dalilah Baharin berkata, melaksanakan dua pelepasan secara musnah pecah, iaitu dua buah bot Vietnam yang kita tahan pada tahun lalu, iaitu bulan Februari dan April. Tapi kita telah mendapat kelulusan lucuk hak daripada mahkamah pada 30 November 2021. Tambah Khairun Dalilah, kesemua nelayan asing Vietnam itu dihukum di bawah Seksyen 25 Kurungan A Akta Perikanan 1985 dengan nilai denda berjumlah RM3.1 juta, namun mereka memilih untuk dipenjarakan. Menurut Khairun Dalilah, kaedah pecah musnah dilakukan hanya kepada bot yang sebahagian badannya telah reput dan tidak sesuai untuk dijadikan tukun tiruan.